Selamat pagi, selamat petang, selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wan Firdaus 17. Pada hari ini kita akan buat review tentang game racing daripada Tokahi. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan boleh lihat sekarang, Tokahi Racing Camshaft High Quality SRS 110 Racing ataupun Legenda 110. Okey. Ataupun SRE. Okey. Ha. Jadi, sebelum kita memulakan, okey, sedikit sebanyak perbincangan tentang game racing daripada Tokahi yang saya tengok ramai di antara customer kita request di ruangan komen, "Boss, boleh tak buat review game racing Tokahi Legenda 110? Saya nak tengok." Okey, hari ini kita akan tunaikan satu persatu permintaan daripada tuan-tuan dan puan-puan. Walaubagaimanapun, yes, kita dah tengok. Okey, kita tengok di ruangan komen. Setiap komen tuan-tuan dan puan-puan kita ada tengok. Yang kita akan buat review apa yang tuan-tuan dan puan-puan request pada masa hadapan. Contoh macam set racing untuk motor dinamik. Okey, kita akan buat pada masa hadapan dan lain-lain lah. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan request. Okey. Saya harap tuan-tuan dan puan bersabar kerana satu hari kadang-kadang kita just keluarkan satu video sahaja. Okey, nanti sampailah peluang tuan-tuan dan puan-puan tu. Okey, sekarang ni kita just nak jelaskan kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa kepada sesiapa yang berminat untuk bertanya, okey, bukan sekadar bertanya lah, untuk membuat pembelian sekali, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus WhatsApp saya di talian 0136031753. 0136031753. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, nombor lama kita dah tak gunakan lagi. Tuan-tuan dan puan-puan, yang mana dah save nombor lama saya tu, delete lah save nama baru saya yang telah saya mentionkan tadi. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tak jelas, tengoklah di ruangan description kerana kita ada tinggalkan nombor telefon supaya ia memudahkan kepada tuan-tuan dan puan-puan kontak kita nanti. Tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Jadi, game racing yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini ialah game racing ataupun game shaft daripada Tokahi. Yes, daripada Tokahi. Tokahi Racing Game Shaft High Quality. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Sekali lagi saya nak mentionkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Yes, macam mana kita nak tahu game shaft ini original ataupun tidak? Pertama sekali, tuan-tuan dan puan-puan akan perasan di bahagian sini. Okey, di bahagian sini. Ini menandakan yang camshaft ini ori dengan, kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan, ada refleksi warna, okey, Tokahi di sini. Okey, sebenarnya refleksi warna ni kita ada berbagai-bagai jenis ikut kepada model keluaran. Sebab stiker ni sebenarnya Tokahi keluarkan banyak jenis. Okey, tetapi ianya mesti ada pancaran warna seperti ini. Kalau tak ada pancaran warna seperti ini, just hanya stiker Tokahi biasa, maksudnya cam racing, cam shaft itu tidak original ataupun barangan Tokahi itulah tak original. Okey, asalkan just ada pancaran cahaya. Kita boleh lihat di sini dengan lebih jelas Tokahi itu pun berwarna. Okey, confirm ini ialah cam shaft original daripada Tokahi. Okey. Dan sebelum kita buka, kita tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan SRL 110, SRL 115, SRL 115 FI. Yes, itu ialah soalan yang bagus. Sama ataupun tidak camshaftnya? Jawapannya ketiga-tiga model tak sama. Camshaft SRL 110 hanya boleh dipasangkan kepada Legenda 110 dan Legenda 105 yang first model tu. Dan untuk Legenda 115, boleh hanya dipasang kepada 115 sahaja. Ini model carburetor ya. Dan kepada model 115 FI full injection, hanya boleh pasangkan kepada model injection sahaja. So, ketiga-tiga camshaft tak sama. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ragu-ragu, motor sini model yang mana satu ya? Senang sahaja, WhatsApp saya, hantar gambar motor tuan-tuan dan puan-puan dan saya boleh bagi camshaft yang paling ngam, yang paling terbaik untuk spek yang tuan-tuan dan puan-puan nak buat pada masa hadapan. No problem.
kita boleh recommendkan camshaft yang paling terbaik kepada tuan-tuan dan puan. Bukan sekadar camshaft sajalah, barangan-barangan lain sekali kalau tuan-tuan dan puan nak tanyakan kepada saya, no problem. Okey, sekarang kita nak buka dan kita nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan camshaft daripada Tokahi. Sekarang ni camshaft racing yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan pada hari ini ialah camshaft racing daripada Tokahi ukuran Highcam S4. Apakah yang dimaksudkan dengan ukuran Highcam S4? Ukuran Highcam S4 ialah ukuran Highcam. Okey, ukuran Highcam. Highcam ni, apakah power dia? Banyak dah saya dah jelaskan dalam video-video yang sebelumnya. Tetapi saya yakin ada viewer-viewer baru yang mungkin mereka tak tahu lagi kerana mereka tak tengok. Okey, video-video saya yang sebelum ni. Kepada viewer baharu, sebenarnya fungsi Highcam ialah ianya ada power pada mid RPM ke top RPM, ataupun yang dimasukkan dalam bahasa Melayu, ada power pada RPM tengah ke RPM atas. Dijelaskan lagi dengan power pada top speed lah. Okay. Camshaft Highcam ni power pada top speed. Kepada sesiapa yang nak main highway, nak konvoi jauh, pergi kerja ulang alik naik highway jauh, tuan-tuan dan puan disarankan pakai camshaft racing macam ni, Highcam S4. So main atas highway taklah terlalu biasa sangat kan, tak terlalu slow sangat. Sebab sekarang atas highway tengok sikit 115, tengok sikit RS150. Okey, mereka menggunakan jentera-jentera tersebut untuk pergi kerja ulang-alik. Kita pakai Legenda. Kita pakai Legenda, Legenda standard. Tengok geng-geng 115 dan juga RS tu kita makan asap. Yang tu yang tak best. Jadi kalau kita nak setanding, tak setanding lah. Kita nak boleh kejar sedikit mereka tu, sekurang-kurang tak tertinggal jauh. Okay, tak perlu tunduk teruk sangat. Okay, pakailah barangan-barangan yang seperti ini. Ia boleh menaikkan keupayaan enjin untuk naikkan lebih sikit HP tu dan top speed tu lebih tinggi sikit. Dengan macam ni lah, camshaft Tokahi Highcam S4. Kalau tuan-tuan dan puan just menggunakan bandar-bandar je, dekat-dekat je, gunalah Locam. Locam pula, apakah fungsinya? Fungsi Locam ialah ada power pada low RPM ke mid RPM, dalam bahasa Melayunya RPM rendah ke RPM tengah, atau dijelaskan lagi dengan power pada pickup. Kalau tuan-tuan dan puan nak main dalam bandar, nak main tengah jam, okay, tak perlu naik highway pun, pakailah Locam. Tapi bila naik atas highway, dia akan jadi berat sedikit. Bukan kata berat lah, top speed tak ada. Dia jadi top speed tak ada. Dia akan jadi macam tak ada power. Tak ada band power pada RPM kita tinggi. Sebab atas highway, bila kita full throttle, RPM kita bukan berada di RPM 5-6. RPM kita kadang-kadang berada di 7-8. Okey, itu RPM atas lah. Tak seperti macam dalam bandar, kita main RPM rendah, kadang-kadang kita drop gear, kita main RPM rendah tu, kita nak main pick up, pakailah Locam. Kalau Highcam, untuk highway. Saya harap tuan-tuan dan puan dapat memilih lah camshaft yang paling terbaik mengikut kepada cara penggunaan tuan-tuan dan puan-puan. Jangan tersilap pilih crankshaft, jangan tersilap pilih camshaft. Kerana kalau tersilap pilih camshaft, nanti power tak betul, tuan-tuan dan puan-puan akan rasakan tuan-tuan dan puan-puan dah gunakan duit untuk upgrade motor, tetapi alamak, jadi benda yang lain. Tak ada power, dia rasa tak best. Dan itu akan jadi pembaziran sahaja kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kita nak buat spek, buatlah spek macam mana cara kita gunakan daily, harian. Tuan-tuan dan puan boleh lihat di sini, Highcam S4 bonggo tinggi ya. Nampak? Saya gerakkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okay. So, tuan-tuan dan puan-puan, kalau nak cari spek yang terbaik, saya harap tuan-tuan dan puan-puan boleh message saya dulu supaya saya boleh sarankan kepada tuan-tuan dan puan-puan, pilihlah cam ni, cam tersebut dan cam ni mengikut kepada cara penggunaan, berat badan dan juga fizikal pada motosikal tuan-tuan dan puan-puan. So, bukan sekadar tu, tuan-tuan dan puan-puan akan dapat camshaft yang paling terbaik kepada tuan-tuan dan puan-puan tanpa pembaziran duit. Tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa setakat itu sahaja video kita pada kali ini berkaitan tentang camshaft Tokahi untuk Legenda 110. Saya yakin ada di antara kita sudah dapat ilmu baru pada hari ini. Dan kepada sesiapa yang berminat, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus WhatsApp saya di talian
013-603-1753. 013-603-1753. Tuan-tuan dan perempuan nak bertanyakan soalan, apa-apa jenis soalan pun, tak ada masalah. Kita sedia terima, kita sedia reply. Kalau kita reply lambat, saya minta maaf. Kita akan reply dalam masa yang tercepat, secepat mungkin. Kalau tuan-tuan dan perempuan punya chat dah sampai 2-3 hari tak saya reply, mungkin saya terlepas tengok. Tap lah, check lah sekali lagi supaya chat tuan-tuan dan perempuan tu berada di atas semula. Kerana tuan-tuan dan perempuan perlu ingat, bukan tuan-tuan dan perempuan sahaja yang chat saya, malah ramai lagi customer yang lain yang menonton video ini yang chat saya. So kadang-kadang kita terlepas pandang, biasalah tu. Okey, tuan-tuan dan perempuan, kalau tuan-tuan dan perempuan tak keberatan, subscribe lah channel ni. Kenapa tuan-tuan dan perempuan perlu subscribe? Kerana ianya percuma sahaja, tanpa perlu satu sen pun tuan-tuan dan perempuan boleh dapat ilmu daripada saya yang telah saya kongsikan tanpa saya perlukan duit ataupun minta duit satu sen pun daripada tuan-tuan dan perempuan. Okey, tekanlah butang bell supaya setiap notification, setiap video baru kami akan naik terpampang di notification bar telefon pintar tuan-tuan dan perempuan. Okey. Dan tuan-tuan dan perempuan, like jika tuan-tuan dan perempuan merasakan informasi yang saya bagi dalam video kali ini positif, dan share supaya ramai lagi rakan kita di luar sana tahu tentang kita bukan sahaja menjual, kita juga memberikan informasi, menjelaskan kepada tuan-tuan dan perempuan tentang barangan-barangan racing yang kita jual. Tuan-tuan dan perempuan, terima kasih kerana menonton video ini. Kita jumpa lagi di lain video. Sekian, terima kasih. Bye-bye.